Kabinet memutuskan bahawa rang Undang-Undang Perlembagaan Pindaan 2022 berhormat antara empat parti dan pengahadan tempoh jawatan Perdana Menteri sehingga 10 tahun masih memerlukan penelitian lanjut. Kementerian Kewangan menafikan surat berhubung peletakan jawatan menterinya Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz yang tular di media sosial. Kementerian itu menyatakan Tengku Zafrul masih komited memastikan rakyat terbela dalam usaha ke arah pemulihan ekonomi. Kadar kematian akibat COVID-19 dalam kalangan warga emas terutama yang belum menerima vaksinasi lengkap dan dos penggalak semakin meningkat. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Hisham Abdullah, kadar kematian dalam lingkungan umur itu jauh lebih tinggi berbanding kumpulan umur lain. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.